Hari ini ada sedikit kelainan kerana saya mengadakan recording kali ini di studio saya di rumah. Topik yang ingin kita bincangkan hari ini ialah tentang Hodgkin lymphoma. Jadi ia adalah sedikit lagi kupasan kepada topik limfoma. Topik limfoma ini memang besar. Jadi kita akan cuba dahulu membicarakan tentang Hodgkin lymphoma sebelum kita terus kepada topik-topik lain yang lebih spesifik. Jadi Hodgkin lymphoma ini seperti yang saya terangkan dahulu, ia adalah kanser yang datang daripada sel darah putih yang telah matang. Selalunya sel darah putih ini matang setelah dia keluar daripada susun tulang kita dan pergi ke kelenjar. Jadi kelenjar kita ini berada di seluruh badan, tapi selalunya Hodgkin lymphoma ini berlaku pada kelenjar-kelenjar yang berada di atas daripada diaphragm kita. Selalunya di tengkuk dan juga di dalam dada, di mediastinum. Jadi dari segi um, gejalanya, selalunya kesan yang pesakit kita selalu rasakan dahulu ialah kebengkakan pada kelenjar. Selalunya kebengkakan kelenjar ini tidak terasa sakit dan selalunya pesakit-pesakit ini umurnya adalah antara 20 hingga 40. Ia boleh lagi berlaku pada umur yang lebih pada 40, tetapi selalunya kita syaki pesakit-pesakit ini mempunyai non-Hodgkin lymphoma dari segi risikonya kalau kita bandingkan dengan Hodgkin's lymphoma. Jadi kalau kita kupaskan sedikit sebanyak tentang gejalanya ialah pada mulanya mereka berasa kebengkakan yang pada mulanya kecil, dia tidak sakit ya. Kadang-kadang kita hairan, selalunya kalau kita ada jangkitan kuman pada tengkuk ataupun pada gigi kita, kita akan rasa kebengkakan pada kelenjar di leher kita dan selalunya kalau kita tekan ia rasa sakit. Tetapi pada pesakit-pesakit limfoma ini dia terasa tebal tapi tidak terasa sakit. Keadaan yang sama juga berlaku pada pesakit-pesakit TB. Jadi sekiranya berlaku kebengkakan kelenjar yang tidak sakit, selalunya kita perlu berjumpa dengan doktor kita. Sekiranya ia didapati TB, rawatannya berlainan daripada kalau ia disebabkan oleh limfoma. Gejala lain ialah turun berat badan tanpa sebab. Selalunya kalau kita memang pergi ke gym untuk kurangkan berat badan kita, itu mungkin penyebab utama kenapa berat badan kita turun. Tapi ini kita makan masih lagi banyak, kita masih lagi bertenaga, tetapi berat badan kita semakin turun semakin hari. Jadi kita perlu mendapat penyiasatan lanjut. Keadaan yang sama juga berlaku sekiranya kita mempunyai masalah dengan thyroid. Jadi rawatan adalah penting. Kita tidak boleh dengan gejala-gejala saja ni kita dah cakap oh kita ada limfoma. Tidak sebegitu ya. Jadi yang lain ialah pesakit itu boleh demam, berpeluh tanpa sebab. Selalunya kalau demam kita masih ada sebab ya. Selalunya sebab jangkitan kuman ataupun disebabkan oleh ubat-ubat tertentu. Tapi pesakit-pesakit limfoma ini dia demam berpanjangan, kadang-kadang sampai berminggu-minggu. Selalunya berlaku pada waktu malam dengan berpeluh. Pada masa siang dia seperti biasa sahaja. Dan kadang-kadang juga pesakit-pesakit limfoma ini mempunyai ruam pada seluruh badannya, terutamanya semasa mereka berpeluh. Jadi untuk kita kupaskan lebih lanjut, kita lihatnya limfoma dia dibahagikan kepada dua bergantung kepada sel yang kita dapat semasa kita buat pemeriksaan dalam mikroskop. Sekiranya terdapat sel Reed-Sternberg, kita namakannya Hodgkin lymphoma. Jadi Hodgkin lymphoma ini kita dapat bahagikan lagi kepada classical dan juga nodular lymphocyte predominant Hodgkin lymphoma. Dia memang agak teknikal ya. Ini selalunya rawatannya tidak berlainan. Cuma dari segi prognosisnya mungkin berbeza. Pakar kita dapat menentukan sama ada perlu rawatan tertentu atau tidak bergantung kepada jenis limfoma kita itu. Limfoma klasikal pula dibahagikan kepada 4. Yang nodular sclerosing dan juga mixed celerity ini selalunya adalah lebih common daripada yang lain. Majoriti pada pesakit-pesakit yang saya lihat ialah antara nodular sclerosing ataupun mixed celerity. Rawatan di antara semuanya ini agak sama. Prognosisnya mungkin berbeza sedikit. Tetapi untuk mengetahui rawatan mana yang sesuai untuk kita, kita kena tahu stagingnya. Jadi lebih kurang 50% daripada pesakit kita ini mempunyai sel-sel ataupun DNA Epstein virus daripada dalam sel limfoma mereka. Kita tidak tahu sama ada
apakah peranan yang dimainkan oleh Epstein-Barr virus ini. Epstein-Barr virus ini sebenarnya memang tersebar luas di negara-negara tropika. Jadi sebab itu jugalah Hodgkin lymphoma ini mungkin agak lebih common di kawasan-kawasan ini. Di Malaysia boleh katakan majoriti pada pesakit kita mempunyai Epstein-Barr virus, tapi rawatannya masih lagi sama. Hodgkin lymphoma ini juga kita dapat lihat pada pesakit-pesakit yang HIV positif. Malah sekiranya mereka mempunyai lymphoma dan mereka juga ada HIV, kita kategorikan mereka ini sebagai sudah bertukar kepada AIDS. Dari segi stagingnya pula, stagingnya sama seperti yang kita bincangkan sebelum ini, stage 1, 2, 3 dan 4. Dan juga ia bergantung kepada kawasan-kawasan di dalam badan kita yang terlibat, ya. Ini saya telah sentuh dalam video kita sebelum ini. Jadi kalau kita nak tahu rawatannya, pertama sekali kita kena tahu jenis limfoma itu. Kita kena confirm betul-betul yang ia sebenarnya Hodgkin lymphoma. Kita juga kena tahu apakah staging kita itu. Selalunya kalau staging pada peringkat awal bermakna staging 1, 1A, 1B ataupun stage 2A, ini kita kategorikan sebagai peringkat awal. Kita mungkin ada option untuk tunggu dan lihat, di mana kita tengok sama ada selnya itu akan membengkak atau tidak. Sebab kadang-kadang dalam 10% daripada pesakit Hodgkin kita yang kita lihat pada peringkat awal, dia tidak terus kepada peringkat ataupun stage kedua. Tapi majoriti kepada pesakit kita tidak sebegitu. Ia selalunya akan terus kepada stage 2 dan seterusnya. Jadi sekiranya dia masih lagi dalam stage awal dan rawatan diperlukan, adalah tidak salah kalau kita bincangkan dengan doktor kita tentang menggunakan kemoterapi, radioterapi saja. Tetapi majoriti pada pesakit kita yang datang untuk mendapat rawatan, mereka selalunya sudah berada dalam stage 3 dan seterusnya. Jadi selalunya radioterapi ini hanya dikhaskan pada kes-kes tertentu. Jadi majoriti pesakit kita memerlukan rawatan dalam bentuk kemoterapi. Jadi kemoterapi yang paling umum kita pakai ada dua jenis, ya, untuk Hodgkin ini. Pertamanya ABVD. Majoriti kepada pesakit saya yang memerlukan kemoterapi, mereka menggunakan kombinasi 4 ubat, iaitu Adriamycin, Bleomycin, Vinplastin dan Dacarbazine, ABVD. Kita akan perincikan satu persatu ubat ini dalam video-video kita akan datang, ya. Sebagai alternatif pada pesakit yang di mana saiz limfomanya agak besar, ataupun dia berada di stage 3 ataupun 4, ataupun pesakit itu masih muda dan kita ingin memastikan yang respon mereka bagus, kita boleh menggunakan kemoterapi yang lebih intensif. Kemoterapi intensif yang selalu kita guna pakai ialah BCOP. Perbezaan antara dua ini ialah jumlah ubat yang pertamanya, dan juga dari segi risikonya adalah lebih tinggi sekiranya kita menggunakan BCOP, kerana kemungkinan untuk pesakit kita mendapat jangkitan kuman dan juga rawatan yang menyebabkan jumlah darahnya rendah, perlukan transfusion adalah lebih tinggi di golongan pesakit-pesakit yang melalui BCOP. Jadi majoritinya ABVD. ABVD kita boleh lakukan sebagai pesakit luar, dia diberi setiap 2 minggu. Kita selalunya bagi selama 6 kali. Jadi saja majoritinya pesakit kita memerlukan rawatan selama 6 bulan, ya. Jadi sekiranya penyakit itu datang semula, kita ada option untuk menggunakan ubat monoklonal antibody yang kita panggil brentuximab. Brentuximab ni dia memang berkesan, dan ada kajian baru yang menunjukkan bahawa ia dapat diberi kepada pesakit-pesakit pada peringkat awal lagi. Masalahnya kos, ya, agak tinggi, dan sebab kita sudah biasa menggunakan ABVD, kita tahu pantang larangnya. Jadi saya lebih selesa menggunakan ABVD pada peringkat awal. Tapi kebelakangan ini saya sudah banyak juga menggunakan brentuximab pada pesakit yang boleh menggunakan ubat ini pada peringkat awal. Alternatif lain ialah sekiranya penyakit itu datang semula, kita selalunya perlu berbincang tentang pemindahan susun tulang, tapi selalunya datang daripada selnya sendiri, iaitu autologous stem cell transplant. Ini selalunya kita hanya bincangkan sekiranya penyakit itu relapse, ya, bukan pada peringkat awal. Jadi rawatan ni berkesan, selalunya dalam 85% pesakit kita akan dapat pergi kepada remission.
sama ada dia relapse atau tidak, itu bergantung kepada stage-nya pada peringkat awal. Jadi oleh kerana majoriti pesakit ini sebenarnya responnya dengan bagus, kita kena pastikan yang rawatan yang kita bagi itu tidak terlalu intensif kepada pesakit kita. Kerana kalau kita bagi kemoterapi yang terlalu kuat, mereka mengalami risiko jangkitan kuman yang tinggi, dan juga sekiranya mereka terdedah dengan kemoterapi, ya, risiko untuk mendapat kanser kedua di masa akan datang adalah lebih tinggi. Begitu juga kalau kita menggunakan radioterapi, sekiranya kita menggunakan radioterapi kepada pesakit wanita pada peringkat awal, maka risiko untuk mendapat breast cancer adalah tinggi sekiranya kita menggunakan radioterapi itu pada bahagian tengkuk ataupun dada. Adalah penting untuk kita berbincang tentang rawatan kita dengan terperinci dengan hematologis ataupun doktor kita semasa kita membuat keputusan untuk rawatan. Tidak semua rawatan dapat dilalui oleh semua pesakit. Pesakit A perlu rawatan untuk pesakit A itu, tidak boleh kita gunakan rawatan itu yang kita boleh pakai untuk semua. Jadi kita kena bincang dengan terperinci. Sekiranya anda perlukan maklumat lanjut, sila layari website saya ataupun berhubung terus dengan saya melalui Facebook. Sekian, terima kasih.